Hey guys, video kali ni akan sedikit berbeza lah. Check dulu. Mic on, alright, mic on. Semua okey. Video kali ni bersikit beza. Kenapa? Satu, saya sibuk lah, serius. Saya cakap betul. Sekarang dah masuk time saya betul-betul sibuk. Saya nak duduk, nak buat video, nak terangkan satu-satu. Sedikit susah untuk saya. Seperti anda sedia maklum, saya memang pembuat alat pancing. Dan inilah apa periuk nasi saya, betul tak? So saya kena fokus pada benda ni terlebih dahulu. Tapi pada masa yang sama, hati pun rasa macam yelah kan, korang tanya soalan, anda semua nak tahu pengetahuan, nak tahu input saya tentang subjek yang anda tanyakan di bahagian komen tu. Saya pun terasa macam kena jawab juga. So saya apa yang saya cuba buat kali ni lah, saya nak gabungkan dua tu. Walaupun saya ada kekangan masa buat masa ni, tapi saya rasa saya akan buat satu rancangan lah. Saya nak panggil ni Sembang Pancing. So Sembang Pancing ni bila saya on the way nak jumpa supplier ke, customer ke, apa kan, pada masa yang sama saya cuba jawab soalan anda. So win-win situation. Anda pun dapat pengetahuan, saya pun dapat buat kerja saya, betul tak? So hari ni saya nak pergi melawat supplier. Tapi sebelum tu saya nak ke satu spot rahsia dulu kan. Sambil tu sembang pancing. Okay. So hari ni, dalam video kali ini, saya hendak membincangkan mengenai pemilihan reel. Apa yang saya tengok daripada komen anda semua di video-video saya, menanyakan cara-cara pemilihan reel yang paling sesuai untuk aplikasi game ataupun teknik pancingan anda, betul tak? So ini benda yang semua orang pun nak tahu. Apa tu gear ratio, drag nak kena ada berapa, teknologi brake, apa maksud teknologi brake. Pasal di Jepun ni sekarang kadang-kadang dia orang main hantam je tulis kan, terma-terma yang mungkin kita susah nak faham. Kalau kita bukan orang Jepun ke, kalau kita bukan orang engineering ke, sedikit susah untuk kita nak faham. So saya akan cuba huraikan pada video ini. So ingat guys, benda ni akan bersambung. Saya akan buat sembang pancing 1, sembang pancing 2. Saya akan buat berturutan lah. So anda tinggalkan komen. Ada pertanyaan, ada benda yang anda nak tahu, kalau saya tak boleh nak jawab kat komen tu, kalau saya rasa macam persoalan tu perlu saya huraikan, saya akan huraikan. Saya akan huraikan dalam salah satu episod macam ni lah, sembang pancing kan. Pasal tengok nak bawa kereta macam ni pun jam baik. So daripada aku bazir masa, baik aku buat video kan, betul tak? Okay. So kita mulakan dulu. Alright. Dan sembang pancing. Nombor 1 lah kan. Pemilihan reel. So kalau kita cakap pada orang-orang yang nak beli baitcaster, benda yang dia orang cari senang, murah, tahan lasak, dan nombor 3 boleh longkas lah. Ini benda ni, ideologi ni dah memang tertanam lah dengan angler seluruh dunia lah kan. Tapi benda ni yang kadang-kadang saya rasa macam mustahil nak buat satu benda yang boleh penuhi semua. Pasal kenapa reel, pembuatan reel ini dia untuk baitcaster lah kan. Baitcaster punya function ialah sebenarnya untuk mempercepatkan kita dalam proses casting. Pasal apa? Kita boleh dah tarik balik tali kan, kita nak lempar balik gewang untuk hantarkan gewang ke tempat yang kita rasa ada ikan tu. Turn around time dia, masa dia sangat-sangat singkat. Tak payah nak buka bail, tak payah nak pegang tali. Kalau spinning kan kita kena buka bail, kita kena pegang tali baru kita boleh baling. Tapi baitcaster senang, dah sampai dapat buat baling. So itu dia punya function baitcaster sebenarnya, untuk menolong orang, menolong pengguna lah untuk mendapatkan casting efficiency. So daripada banyak-banyak reel yang ada ni, pembuat selalunya dia akan buat dengan pelbagai banyak ratio kan.
So ada ratio 5, ratio 4, ratio 6, ratio 7, ratio 8, 9, 10, sekarang sampai tak silap saya 12 pun ada. Alright. So ratio ni ada dia punya function. Kenapa setengah pembikin dia buat ratio rendah, kenapa setengah pembikin dia buat semua ratio? Ini untuk memenuhi permintaan pengguna. Dan setiap ratio ni ada function dia. Sebagai contoh, ratio 6 dan ke bawah. Okey, ratio 6 dan ke bawah sangat-sangat bagus untuk umpan selam dalam. Umpan crankbait lah kan. Sebagai contoh macam Drave punya korek 70, korek 80, korek 90. Korang nak pakai umpan-umpan dalam, kena pakai reel yang lebih rendah ratio dia. Kenapa kalau kita pakai reel ratio tinggi? Boleh juga pakai, tapi dia akan bergegar. Kenapa? Rintangan air. Umpan-umpan ni sekarang dia kena melawan air kan, dia kena lawan air untuk dia menyelam. So dia akan merintang air. Bila merintang air, kita tak ada torque. Bila tak ada torque kat reel akan bergegar. Ini kurang selesa lah. Kita pun rasa berat. Walaupun kalau kita upgrade handle, katakanlah bang saya nak upgrade handle, saya nak tolong dia. Yes, bila kita pakai reel ratio tinggi 7 lah kan, and then kita upgrade handle kepada 100mm ke, 105mm ke, 108mm ke, ataupun 110mm ke, handle yang lebih panjang bila kita dah upgrade, dia akan memudahkan untuk kita kayuh. Tapi kalau kita tak jaga reel, kalau kita tak servis reel dengan kerap, ini untuk ratio 7 lah kalau kita tak servis reel dengan kerap, dia boleh mengakibatkan kerosakan pada gear. Sebab apa? Dia akan makan. Tekanan dia sangat tinggi, so dia akan makan lah. Dia akan ada elemen dia makan tu. So benda ni saya tak sarankan sangat. Kalau kadang-kala tu okey lah, ataupun kalau umpan selam dalam tu kan, dia tak makan air sangat. Setengah umpan tu dia akan makan air, pasal bibir dia besar. So bila bibir dia besar, dia akan makan air. Bila dia makan air, dia akan bergegar. So itu mengenai ratio rendah. So ratio rendah ni untuk umpan-umpan dalam. Untuk ratio sederhana, katakan 6 ke 7 lah kan. 6 ke 7 ni sebenarnya all rounder. 6.3. Kebanyakan reel sekarang banyak diorang buka 6. So 6 ni lebih kepada all rounder. Dia bukan the best untuk selaman dalam, dan dia bukan the best untuk top water. Tapi dia tengah-tengah. So bila dia tengah-tengah, itu yang kita boleh panggil dia all rounder lah. Untuk top water, anda kena ada 7 dan ke atas. Gear ratio 7 dan ke atas. Ini mesti ada untuk top water. Pasal top water kan, kita selalunya kita paling jauh-jauh. Umpan dia selalunya aerodynamic. Umpan-umpan top water macam pencil, buzzbait, jump frog. So umpan-umpan ni selalunya macam kita JF90 memang dia berat. So nak lempar jauh tu memang boleh lempar jauh. Guerrero pun belakang dia ada pemberat, so dia nak lempar jauh pun boleh. Bila kita dah lempar jauh, sekarang korang pakai katakan reel ratio rendah. Nak kutip balik tali tu jenuh bai. Jangan boleh dia katakan kalau kita silap baling, tak dapat dia punya accuracy, kita nak baling kat sini, dah baling kat situ. So ini lah sekarang akan jenuh lah nak kutip balik tali tu. So, untuk main top water, saya akan recommendkan 7 dan ke atas. Reel ratio 7 dan ke atas. Untuk macam umpan-umpan sederhana kan, Mino dengan lip dengan bibir pendek. Mino lip bibir pendek semua ni all rounder dah boleh dah. Yang tengah-tengah pakai ratio tengah kan. Yang tu dah cukup bagus dah. Hanya untuk top water pakai ratio tinggi, untuk dalam pakai ratio rendah. Yang sederhana, ratio sederhana pakai ratio all rounder lah. Alright, so itu ratio. Ratio ni lupa nak explain pula apa tu ratio. Ratio tu bermaksud satu kayuhan spool bersamaan dengan berapa putaran spool. Alright, satu kayuhan handle bersamaan dengan berapa kali dia akan putar spool. So itu masuk ratio. So anda sekarang dah tahu ratio tinggi nak pakai untuk mana, ratio rendah nak pakai untuk mana, ratio sederhana nak pakai untuk mana.
meter, tak perlu. Tukar konsep tu dulu. Alright. So itu perbezaan 3 spool ni.